tenaguay origami baju. Saya kita hanya perlukan kertas warna. Saya pilih warna hijau. Mula-mula kita lipat dua. Lepas tu kita buka balik. Lepas tu lipat lagi kali macam ni. Lepas tu belah ni pun sama. Jangan lebih daripada garisan. Dia akan jadi macam ni. Lepas tu kita lapik macam ni. Lepas tu buat macam ni. Lapik jangan bagi jadi roti macam ni. Lipat jangan bagi macam ni. Bagi dia macam ni. Ni pun sama juga. Bagi balikkan. Lepas tu kita okey.